Home Chef Airis Princess Mama. Hari ni Airis nak kongsi satu resepi daripada Mama Airis, ialah resepi apam mekar comel. Jom kita layan bahan-bahannya. Bahan-bahan pun dah sedia. Apa lagi kawan-kawan? Jom kita mula sekarang. Adunan pun dah siap. Airis asingkan 3 warna dan dimasukkan ke dalam piping bag. Bahagikan kepada 3 warna. Cantik kan? Okey, sekarang Airis masukkan ke dalam cup. Okey, jom kita mula sekarang. Dah siap dah. Jom kita ke dapur untuk dikukus. Inilah hasilnya. Mekarnya. Deko time. Sabarnya nak makan. Bismillahirrahmanirrahim. Sedapnya. Kawan jangan lupa tau try ni kat rumah. Resepi Home Chef Airis Princess Mama. Jangan lupa juga like dan subscribe dan share. I love you. Bye. Mama.